Tak ada apa ni, tak ada buat. Masa tu, 3 tahun. Saya nak makan, saya ambil je. Usin ke Hassan? Cik nak makan ni, saya ambil. Nak makan ni, Usin ke Hassan tu? Usin ke Hassan? Tapi dia dah balik kampung, dia pun bersara, kita pun bersara lah. Haji hak ni kita tak nak haji dah. Dah stop lah. Dulu lah, atuk pegang kan lakin? Lakin kan tu, pelik tu. Pelik lakin? Lelaki ni. Sekarang dah tak nak lah. Dah tak nak lah. Dah slow lah. Ya bang. Minta ukut batang pun tak bagi eh. Ukul nanti ya. Nanti bang buat transfer kasih lu bang. Atuk-atuk apa tu? Buat transfer kasih lu terus. Buat transfer confirm. Ukul je atuk takut ke? I transfer tu you. 370 I transfer tak tu. Tak nak benda kecil kalau gaduh lah. Dudukan ada. Sebelum pukul 10. Bah elek. Buat transfer kasih lu. Habis sini dia belum mari lagi lah bang. Benda kecil pun nak gaduh kan. Habis dia orang macam, sebelum pukul 10, transfer 37, dibagi nombor. Okey. Patutnya benda kecil tu, biarlah besar-besar kan. Benda kau. Nombor dia nak tutup dik nombor ni.